Hello, hai. Bertemu lagi dengan saya di dalam channel Inu Iban Sarawak. Oke, memandangkan sekarang adalah masa PKP dan kita tidak dapat membuat konten di luar. Dan saya ada satu idea nak berkongsi dengan anda semua cara membuat kek belacan. Saya bukan orang yang pandai buat kek, saya sangat tidak pandai. Tapi hari itu saya buat dan kek ini telah menjadi dengan jayanya. Dan saya rasa saya nak berkongsi dengan kawan-kawan saya cara membuat kek belacan Sarawak. Okey, sebelum itu kita berkenalan dulu dengan bahan-bahan yang akan saya gunakan di dalam membuat kek ini. Okey, perkara pertama yang kita nak buat ialah kita akan memukul butter kita dengan gula sehingga kembang. Masukkan butter, saya sudah masukkan butter di sini, dan masukkan gula. Sebenarnya kalau resepi tu dia pakai 2 cawan gula, tapi saya tidak mau terlalu manis, saya pakai 1 cawan saja. Okey. Itu terserah kepada anda. Kalau nak 2 cawan pun boleh juga, tapi manis sangat lah kan. Oke, saya nak pukul butter dan gula ini dulu. Sudah on ke ini. Sebenarnya saya sangat jarang buat kek, saya tidak pandai buat kek, dan minat saya memang tidak kepada memasak dan membuat kek. Sebab saya selalu membuat kek tapi selalu nak jadi sebenarnya. Okey, aku malu tu. Bah, betul hidup tu tadi. Ni karan ko deh. Sekejap saya cari karan dulu. Okey, setelah kembang kita masukkan telur satu persatu. Tapi memandangkan yang ni sudah dipecahkan di dalam mangkok ni, jadi tidak berapa satu persatu lah, ni nanti masuk mungkin ada 2 biji kalau lebih dalam tu masuk. Jadi saya akan teruskan dan memasukkan telur satu persatu. Betulkah telur satu persatu? Telurnya ya kak? Telur kan? Oke. Oke, sudahlah tuh. Selepas ini kita akan pukul dengan pemukul yang biasa itu. Baru cakap tuh, kita tak pakai ini lagi, lah kuat sangat. Oke, nampak dia macam ni. Tadi kalau butter dan gula tu sudah kembang, dia nampak macam putih, dia tak ada kuning lagi kan. Itu tandanya butter dan gula itu sudah kembang. Dan masukkan telur satu persatu. Dan beginilah jadinya. Saya harap anda boleh tengok. Saya memang tidak pandai buat kan, tapi kek ini menjadi. Saya harap hari ini pun dia akan menjadi juga. Butter tu kalau anda tak nak pakai butter yang macam saya butter cup itu, anda boleh beli butter lain. Sebenarnya ada kawan saya cakap butter lain lebih bagus, butter golden churn, butter anchor yang cap sawo tu, itu sangat sedap kek dia. Memandangkan saya yang tidak pandai buat kek ini, saya beli, saya tak nampak buttercup besar-besar tulisan dia tu, saya beli saja buttercup. Dan yang saya beli ini pun salted butter yang ada garam. Sebenarnya kawan saya cakap beli yang unsalted, yang tidak ada bergaram, itu lebih sedap. Tapi yang ni pun sedap juga. Hari itu saya buat, boleh lah kan. Hari kena dai boleh agak. Oke, saya tak tahu saya nak masukkan apa yang seterusnya. Saya nak tengok telefon dulu, saya masukkan apa. Sekarang saya pukul guna ini saja, saya tak pakai itu lagi. Sekarang kita masukkan susu manis dahulu, susu pekat manis 300 gram kali tadi. Susu pekat manis, kita gaul dia lagi. Kita masukkan
susu ideal, yaitu susu cair kita. Ini ada 390 gram. Saya guna hampir habis lah nih nanti. Oke, saya guna dalam tinggal sedikit macam ni lah. Ya, tinggal sedikit saja. Oh, ayam potongnya. Ini tinggal sedikit saja. Sedikit lagi lah. Oke, betul-betul sedikit jangan. Saya tak nak habiskan sebab dalam resepi itu dia guna 360 ya, ini 350 gram. Saya takut juga nak habiskan sebab saya takut dia tak menjadi. Oke, kita gaulkan. Kecil juga bekas saya ni, tak apa, saya tak nak pindahkan dia. Dan kita masukkan serikaya. Saya guna 1 tin saja. Ayam tak seperti saya. Putus. Begitulah caranya. Kita tak pandai buat kek, kita nak buka tin ni pun dia pandai putus. Oke, masukkan semua serikaya tersebut. Sebab itulah saya kurangkan gula dia tadi. Serikaya ni pun sudah manis, ditambah dengan susu manis, ditambah dengan Milo yang manis. Jadi patutlah saya kurangkan gula dia daripada 2 cawan kepada 1 cawan saja. Oke, saya terus nanti saya pindahkan dia ke tempat yang lebih senang untuk saya menggaulnya. Sementara ini saya pakai ini dulu. Oke, selepas kita gaul-gaulkan dia ni, lepas tu kita masukkan 2 sudu makan serbuk koko. Saya gunakan sukatan metrik untuk buat kek. 2 sudu makan saja serbuk koko. 1, 2. Oh, ayam. Ya, saya memang oke, perlu berhati-hati bagi orang yang jarang buat kek macam saya. Perlu berhati-hati sebab takut tak menjadi kan. Aduh. Lepas itu kita masukkan serbuk Milo. Kita masukkan Milo. Sebenarnya saya perlu tukar dia punya tempat saya untuk menguli dia ni. Mungkin saya patut tukar kepada yang lebih besar. Sekejap. Mesin besar saya simpan ke sini. Kenapa lah saya tukar awal-awal ya? Sebenarnya lepas pukul telur dengan itu, lepas pukul telur tadi kita patut tukar dia ke sini. Taklah mereka berpadat di sini, tengok kecil baik itu. Sepatutnya tukar awal-awal kan. Apalah, ini sebagai pengalaman saja. Saya cuba-cuba buat video resepi membuat kek. Oh, selesanya kawan-kawan. Naklah bagian tadi ngirau yang susah-susah. Inilah tempat orang buat kek semuanya. Oh, seronok. Kita masukkan tepung holik kita. Ini baru seronok. Ada besar sikit tempat dia. Nyong nyari ke tengah ngemitnya ini kak nyari. Ya, punya main rau ya. Ingat butter tuh kalau nggak pakai butter lain silakan. Butter tuh carilah butter yang agak mahal sedikit. Saya tuh tak pandai. Saya pakai apa saja butter yang saya dapat butter. Kita punya tepung gandum nih masukkan juga. Jangan lupa ayak dulu. Biar dia tidak berketul-ketul lah kata orang. Tengok betul lah ada ketul-ketul dekat situ. Kan? Saya jarang buat kek, biasanya kalau hari raya saya beli. Tapi tahun ini saya tidak membeli
sebiji kek dan sebalang biskut pun. Meskipun kita tidak jemput kawan-kawan pada hari raya ni, kita tidak buat rumah terbuka. Jadi saya cuba buat sendiri kek yang kami makan untuk hari raya pada tahun ini, hanya untuk kami sekeluarga saja. Wow, cantiklah rupa dia. Wah, dengan 10 biji telur, dengan tepung, gandum, Milo dan Holik tadi bercampur banyaknya. Siapa tu macam ada pos laju. Saya tengok dulu barang dari Shopee. Ini adalah botol susu kucing saya. Sama juga saya tunggu. Tak apa, kita simpan tepi dulu. Dan sekarang masanya kita nak masukkan esen vanila, perasa vanila, 2 sudu makan perasa vanila, masih juga sudu yang sama. Ini 1, 2, wangi. Saya dengar orang jual vanila ni 1 tan berpuluh-puluh ribu harga vanila. Bertuahlah orang yang ada ladang vanila kan. Okey, kita selepas masukkan vanila tu kita kacau lah dia biar kek kita ni wangi vanila. Yang last kali kita akan masukkan browning sugar, gula hitam. Yang ini 100 gram. Ada juga resepi yang saya baca, mereka guna 4 sudu makan saja browning sugar. Kalau yang ni sampai 4 sudu makan ke tidak? Cuba kita cek. 1, 2, 3. Oh, nampaknya yang sebotol ni 4 sudu lah. Kita habiskan yang ni. Bagi warna ada cute sikit. Ini pewarna, kalau tak silap saya, pewarna yang menyebabkan dia hitam. Saya tak tahu pula. Ini browning sugar. Cuba kita rasa apa rasa dia. Peliknya rasa dia. Rasa pahit. Mungkin kerana kehitaman dia tu. Rasa pelik lah. Jadi kalau resepi yang menggunakan 4 sudu makan browning sugar bermakna 100 gram ini. Tadi kita sudah sukatkan. Lebih pun sikit, lebih kurang minta halal saja. Tak ada rasa apa-apa lah ni kawan-kawan, tak ada manis. Rasa pahit adalah. Rasa pahit sesuatu benda yang hangus, pahit hangus. Rasa pahit gula hangus mungkin. Saya ingat dia ada rasa manis, tapi tak ada rasa manis, pelik rasa dia. Okey, kita gaulkan dia. Jadi sebotol 100 gram itu bersamaan dengan 4 sudu makan browning sugar tadi. 100 gram ini sama dengan 4 sudu ini. Jadi tak payah suka-suka lagi lah. Kalau 4 sudu, dia ambil 100 gram ni browning sugar tadi. Okey, nampaknya sudah siap. Macam ni rupa dia kawan-kawan. Dia semacam coklat. Nah, masanya untuk kita mengukus. Saya sudah siap panaskan kukusan di sana. Tengok kawan-kawan apa yang sudah jadi dengan benda ni. Kasar juga saya tadi. Tiba-tiba dia jadi sengit macam ni. Dia sudah lari daripada line dia tu. Rosak lah ni. Saya terpaksa beli baru. Tengok. Kita kukus selama 4 jam ataupun 6 jam. Hari itu saya kukus 6 jam, tapi hari ini saya nak kukus 4 jam saja. 4 jam cukup lah kan? Ya, memang ada yang kukus sampai 4 jam saja. Okey, sekarang masa untuk mengukusnya. Kita jumpa selepas ini, selepas kita mengukus dan siap memasak. Dan kalau anda nak cuba kek ni,
saya rasa Anda boleh coba. Kenapa? Sebab walaupun saya tak pandai buat kek, tapi kek ini menjadi. Dia sporting sangat kek ini, sangat-sangat sporting. Dan rasa dia apalagi memang sporting, sedap sangat. Kek belacan Sarawak. Saya tak tahu apa sebab dinamakan kek belacan, mungkin kerana dia hitam disebabkan oleh gula ni tadi. Itu yang menyebabkan dia bernama kek belacan. Betul-betul macam belacan pun ada juga bila sudah potong, nanti kita tengok. Okey, saya sudah simpan di dalam loyang. Ini saya guna loyang berapa ni tadi? 8 kali 8. Saya pernah dengar orang bagi saya petua, kalau dah kek ni simpan macam ni, dia suruh kita hentak 1 kali. Biar dia padat. Mungkin saya pun tidak pasti, jadi saya ikut saja. Kalau anda rasa anda nak ikut, boleh jugalah. Kalau anda tidak berapa yakin, tak payahlah hentak-hentak dia macam tu. Tapi saya tadi sudah buatkan. Terlajak perahu boleh undur, terlajak hentak ni tak boleh ni. Biarlah. Okey, kita harap kek ini juga berjaya dan tidak menghampakan kita semua. Sebab saya rasa yakin sangat ni. Dan 4 jam kemudian kita tunggu dia punya keputusan. Dan sekarang adalah masanya sudah tiba. Masanya telah tiba, hari yang bahagia. Muslimin bergembira menyambut hari raya. Kukus dulu. Akhirnya setelah 4 jam setengah saya mengukus, saya kukus 4 jam setengah tadi. Akhirnya kek saya sudah masak dan sekarang adalah masa untuk merasa kek belacan kita. Bismillah. Wow. Sangat sedap. Saya harap anda boleh cuba kek ini, sangat senang. Dan kek ini telah berjaya, alhamdulillah. Sekiranya anda suka, jangan lupa subscribe channel ini, klik like dan komen, share. Terima kasih banyak saya ucapkan. Sehingga kita berjumpa lagi di video-video membuat kek-kek yang lain. Tunggu saya sudah praktis dulu. Tunggu saya belajar dulu cara buat kek, lepas itu baru saya buat dalam video. Oke. Saya juga ada air susu kurma di sini. Selamat Hari Raya dan selamat Hari Gawai Gayu Guru Gerai Nyamai. Sehingga kita berjumpa lagi.